Hai. Jelajah Kota Belud kita pada hari ini akan berada di Kampung Termasuk 1, Kampung Termasuk 2 dan Kampung Sangkir. Jom. When I was a little bit of... Kawasan Sawah Padi Kota Belud ni terkenal dengan satu nama, iaitu Jelapang Padi kedua terbesar selepas Kedah. Okay. Dan tempat ni terletak kira-kira 3 km dari pekan Kota Belud. Dan sesiapa yang rasa mau mencari suasana yang tenang, yang mau ambil gambar sawah padi, lepas tu mau tengok sunset ataupun sunrise, lepas tu mau tengok Gunung Kinabalu kebanggaan Sabah, lepas tu rasa macam mau mandi sungai, lepas tu mau berjoging, berbasikal lah, semua ada di sini. Boleh datang ke kawasan Termasuk ni. Best. When I was a little bitty baby mama. Dengarkah bunyi burung-burung? Menenangkan kan? Bah, mari kita explore dulu ni tempat. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. In them old cotton fields back home. When them cotton balls get a rotten, can't pick very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. Kita berada di sebahagian kawasan sawah padi Termasuk, iaitu Kampung Sangkir. Seperti mana yang kita lihat di belakang saya, berlatar belakangkan Gunung Kinabalu, the majestic view of Gunung Kinabalu, yang mana tempat ni memang bukan tak sesuai untuk jogging, tapi berada bersama keluarga dan juga berbasikal, memang awesome, terbaik. Untuk pengetahuan semua juga, kawasan sawah padi Termasuk ni terkenal dengan satu nama, iaitu Termasuk Bird Sanctuary. Yang mana kawasan ni memang sudah dibuat kajian oleh Dr. Junaidi Payne. Dia cakap ada lebih kurang 40 lebih burung daripada 129 yang ada di kawasan Kota Belud ni, ada di Kota Belud, ada di sini Termasuk. Kawasan sawah padi inilah. Kalau mau datang sini, kita mau tengok pemandangan yang melibatkan burung-burung, boleh datang sini. Apa yang saya suka tentang tempat ni adalah kita pergi, saya pergi jogging, lepas tu berbasikal. Kalau jogging tu paling best adalah waktu siang, kalau pagi pukul 6 pagi, sebelum pukul 6, sebab boleh tengok ni, matahari terbit. Memang best. Waktu tu sejuk-sejuk lagi jogging, memang rasa betul-betul fresh lah. Kalau petang pula, kita boleh jogging pada pukul 5.30. Lepas tu kita menikmati keindahan ataupun pemandangan sawah padi sambil tengok matahari terbenam.
Memang waktu itu ambil gambar puas-puas sangat-sangat awesome. Nah, oke lah, semua sambung jogging lo. Nah, lepas ni kita jumpa lagi, oke? Sekian saja jelajah Kota Blut di kawasan Sawah Padi, Kampung Tumpasok pada kali ini. Kami bagi pihak kru sentiasa mengalu-alukan kedatangan para pengunjung yang ingin menikmati pemandangan di kawasan Sawah Padi dan melihat keindahan Gunung Kinabalu. Kita boleh nampak sendiri di sebelah sana. Okay? Semoga berjumpa lagi dalam destinasi jelajah Kota Blut di destinasi yang lain. Bye!